Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan berangkat ke majlis bacaan Yasin, tahlil dan doa selamat sempena sambutan Hari Pahlawan 2019 di Masjid Negara. Turut berangkat Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Keberangkatan baginda berdua pukul 7.10 malam disambut Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali. Majlis turut dihadiri beberapa menteri kabinet. Majlis dimulakan dengan solat maghrib berjemaah diikuti bacaan Yasin, tahlil serta doa selamat yang dipimpin Imam Besar Masjid Negara Tan Sri Syekh Ismail Muhammad. Seterusnya baginda berdua dan para hadirin menunaikan solat isyak berjemaah. Pasangan diraja itu turut berkenan bersalaman dan beramah mesra dengan jemaah sebelum berangkat meninggalkan majlis pukul 8.40 malam. Sementara itu, khutbah khas sempena sambutan Hari Pahlawan akan diadakan pada solat Jumaat 20 September ini.